Tapi yelah, dulu kan kira dah cakap kan, dulu kan masa ibu muda-muda kan, ibu kan nak pertama kan lelaki, kedua lelaki, ketiga lelaki, empat lelaki, lima lelaki. Ibu ingin sangat nak anak perempuan tau. Dari raya tu ibu stres. Sebab apa ibu stres masa raya? Sebab apa ni, ibu seraya ni tengok baju-baju perempuan cantik-cantik dekat shopping complex. Lepas tu dapat, akhirnya dapat dua, Fifi Vera. Sekarang Fifi Vera dah besar dah, sama dah lawan ibu dah, sama tinggi dengan ibu. Oh. Jadi jadi harap ibu, ibu harapan ibu jadi anak yang soleh. Soleh. Anak yang berguna. Dia tak berguna, nanti kena buang. Bukan kat keluarga je, kat agama. Okay, itu saja. Bye. Faham tak? Ingat tak? Faham tu apa orang cakap? Bagus. Bagus.